Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi Okay, hi semua Alright, so selamat datang ke kelas fizik kita untuk hari ni Okay, hari ni kita akan belajar topik baru Nuklear fizik Okay, so semua murid-murid kamu boleh buka buku teks kamu Buku surat 200 untuk nuklear fizik eh So, hari ni kita akan belajar nuklear fizik uh, 6.1 Okay Okay, so apa yang kita akan belajar hari ni, kita akan belajar uh, relative decay. Okay, so kamu boleh buka muka surat 200. Kita akan uh, terus ke subtopik kita pagi ni. Okay, so radiative decay. So, mula-mula sekali kita akan tengok apa, maks uh, apa maksud radiative decay. Kita akan tengok terus uh, uh radiative decay. Okay, radioaktif. Okay. Okay, so macam biasa, setiap kali kita belajar fizik, yang paling penting kita kena faham dia punya definition, simbol ataupun formula kalau ada formula. Okay, so kalau kamu tengok dalam buku teks kamu, dia dah bagi tahu. Okay, process which unstable nucleus become more stable by emitting radiation. Okay, by emitting radiation. Okay. So, ini adalah satu proses. Okay, a process. A process. Which unstable nucleus become a more stable Nucleus By emitting radiation Okay So Ini dia punya Definition Okay So process of unstable nucleus Become a more stable nucleus By emitting radiation Itu radioturk okay. okay sebelum cikgu pergi lebih jauh Okay cikgu nak kenalkan dulu Okay Kita ada Kita ada term isotop. Okay isotop. kan Okay, kamu dah tahu dah, isotop. First kali definition Okay, isotop. Okay, apakah maksud isotop? Okay, kamu dah biasa. Uh, isotop ni kan? Okay, atom that has same proton number but different. Uh, same proton number but different nucleon number. Okay. Biasa biasalah jadi yang ni belajar dalam kimia atom that has same proton number okay but different nucleon number nucleon numbers okay ini isotop Okey, contoh isotop Example of isotop Okey, kat dalam buku kamu tak, uh, tak ada Tapi cikgu tera Okey, hai semua Okey, so isotop kamu dah belajar dalam kimia Just cikgu nak remind ya Okey, uh, contoh isotop Isotop hidrogen Satu-satu So, dia ada isotop dia yang kedua Deuterium Okey, isotop ketiga Tiga-satu uh, tiga uh Tritium Okey, ini untuk hidrogen. Hidrogen, deuterium, tritium. Okey, tak apa nama kamu tak tahu tak apa. Okey, so ini adalah contoh isotop. So di antara isotop, kita ada satu term lagi yang kita panggil radio isotop. So radio isotop. Okey. So apa maksud radio isotop senang je? Radio isotop adalah isotop yang tak stable. Okay. Isotop yang tak stable Itu adalah radio isotop Ringkas je, dua perkataan je dia punya definition Unstable isotop So first sekali kamu kena tahu isotop tu adalah Satu atom yang ada proton nombor yang sama, kamu tengok bawah tu Satu, satu, dua, satu kan Bawah tu nama proton, atas tu number of uh, Nukleon nombor number kan okay. So Kalau kamu ambil nukleon number, tolak dengan proton number Kamu akan dapat neutron okay. So untuk isotop okey dia akan ada juga isotop yang tak stable isotop yang tak stable kita panggil radio isotop okey so dalam ni kamu tahu this one uh, cikgu rasa kamu dah tahu dah okey ini nukleon and then this one adalah uh, proton okey kalau kita ambil nukleon dalam proton kita akan dapat neutron eh okey so Kat sini kamu boleh tengok tiga benda. Okey, kamu boleh tengok isotop, kamu boleh tengok radioisotop dan kita dah tengok dah radioaktif pikin. So tadi cikgu beritahu isotop, isotop adalah atom yang ada same proton number but different nuclear number. Okey, di antara isotop ni juga akan ada yang tak stable. So yang tak stable kita panggil radioisotop. So apa yang tak stable ni buat? Okey, yang tak stable ni akan undergo dikit. So yang tak stable ni dia akan undergo decay. Ha, decay yang cikgu beritahu mula-mula tadi tu. So, yang tak stable dia akan decay untuk jadi stable. Jadi, kalau kita tengok balik maksud radioactive decay, proses which unstable nucleus. Ha. So, unstable nucleus ni apa? Unstable nucleus dia adalah radio isotop. Yang cikgu beritahu bawah, bagi tahu bawah tadi. So, bila yang unstable isotop tu dia akan mengalami radioactive decay. Apa itu radioactive decay? Proses of unstable jadi more stable. Okey, macam mana dia removable dengan emitting radiation. Okey. So sekarang ni kita tengok, bila kita tengok, bila dia buat emitting radiation, dia akan keluarkan tiga particle. Okey. Dia akan keluarkan tiga particle. So bila emitting radiation, okey. Dia akan mengeluarkan tiga particle. So bila dia emitting radiation, ada tiga particle yang akan keluar. Okey, particle alfa beta dan gamma. Okey. So, tiga partikel yang akan keluar daripada radiation tersebut. Okey, so kamu kena faham isotop, radioisotop. Radioisotop tu unstable, bila unstable dia akan radiation, bila dia radiation dia akan keluarkan alpha, beta dan gamma. Okey. So, kamu buka buku teks, buka surat 200. Okey, kamu tengok sini. Eh? Okey, kita ada tiga. Okey. So, kita ada tiga. Okey, so untuk radiative, decay. Dia untuk radiative decay. Okay, untuk radiative decay. Okey, untuk radiative decay. Eh? Okey. So, radiative decay tu, dia berlaku secara spontan and spontaneous. Okey, radiative decay. Proses uh, random. Okey. Random and spontaneous. Okey, yang penting. Apa yang dimasukkan dengan random and spontaneous? Kita tak boleh tahu atom mana yang akan decay. Okey. So Ada tiga jenis. Three type of radioactive radiation yang cikgu sebut tadi. Alpha, beta dan kita okay, apa akan ada tiga okey first sekali adalah alfa okey first sekali adalah alfa okay, Second adalah beta partikel. Third adalah gamma. Okay, ada tiga jenis radiation yang akan keluar tiga ni. Alpha, beta dan gamma. So, proses unstable jadi stable. Bila dia, dia, bila dia stable, dia akan emit radiation. Emit radiation dalam tiga form. Uh, alpha, beta ataupun gamma. Okey, so kita akan tengok satu-satu. Kita akan tengok alpha decay. Okay. Okey, sebelum tu, kita akan pergi. Apa dalam elemen kita tanya. What is mean by alpha? So, alpha adalah... Helium nucleus helium nucleus. Okey. so, kalau tanya beta. Okey, beta adalah a fast ini a helium nucleus, a fast moving electron. Okey. Kalau tanya apa apa itu gamma? Okey, gamma kau boleh buat a uh, a type of okey, a type of electromagnetic electromagnetic wave Okay, so ini dia punya definition. Okay, kalau dia tanya definition eh. ya, okay, dia tanya definition, kamu boleh jawab uh, ah, T3 d Okay, sekarang kita nak pergi satu-satu. Okay, alpha decay. Kita nak pergi satu Uh, radiation, eh radiation ya okey kita pergi alfa dik. Okay. Di untuk alfa dik. Okey, Sama dia macam ni. Okey. A Z X Okey, dia akan dik dik ni dia akan jadi a uh, dik ni dia akan jadi atom baru ah, uh. atom baru atau uh, atom baru yang lebih kecil. Okey dia lebih kecil lagi. Okey, so untuk alpha decay kita punya general equation, okey, sebab dia jadi helium nucleus. Okey, dia akan menghasilkan helium nucleus. Helium nucleus adalah 4 2 helium. Okey. So e alpha particle. Okey, so bila jadi helium nucleus, okey, yang ni kita akan buat unsur dia y. So kat sini dia berkurang sebanyak 4 sebab sini tadi 4. So sini dia akan berkurang sebanyak 2 Okay So bila kita buat contoh lah Okay kalau kamu tengok sini contoh example Okay dia bagi tahu kat sini example Okay example dia Okay kita tengok Okay So dia buat PO Okay contoh soalan dia buat macam ni Okay dia tak bagi tahu apa pun Dia tulis macam ni lah ya? Okay dia tulis macam ni Okey, lepas tu dia a uh, tulis kat sini 20 kedap. Okey. Kat sini a uh, okey, katakanlah 82. Okey. Lepas tu suruh kamu cari ni. Okay. dia kata 5 a uh, dia labelkanlah xy. Okey, katakan dia buat macam ni kan. Dia buat macam ni. Okey, senang je. Okey. Tu so, kat atas, okey, bahagian atas. Okey, bahagian atas ni Belah kiri ni akan sama dengan belah kanan so katakan sini x di y okey so x akan sama 206 tambah 4 so x kita adalah 210 so kalau soalan dia tanya senang je ni yang x tu 210 okey so kat sini kita pilih 210 okey sini y okey kita cari y pula y bersama Y belah kiri akan sama dengan 82 tambah 2. So, Y ini sebenarnya adalah 84. Okey, senang aja. Okey, kalau dia suruh isi tu kan. So, kamu boleh tahu sama ni. Okey, ataupun diterbalikkan Dia, dia, uh, dia buat sini kosong. Uh, sini kosong. Lepas tu, sini dia buat 2 So, sini adalah 2, kosong. Uh, uh, so, sini kamu 216, uh, 206 Okay, macam tu je. Uh, so, bahagian atas ni sama. Uh, 2 tambah 4 ni. ataupun dia tak isikan 4 ni. So, dia suruh kamu ingat. 4, 2. Yang ni kena ingat. 4, 2 helium tu kena ingat. Okay. Ini contoh persamaan dan juga contoh soalan. Eh. Okay, cikgu turun. tunjuk, tunjuk, tunjuk uh, contoh persamaan dan contoh soalan. Okay, ini decay yang pertama. Kita tengok decay yang kedua pula. Okay, decay yang kedua adalah beta decay. DK ni apa? Okey dia sebut DK, kan? Dalam bahasa Melayu ni apa? Okey, pereputan okay, tu ah uh, bukannya dia reput macam reput makan anai-anai tu. Reput ni maksudnya dia jadi satu unsur yang lebih kecil lagi. Okey, dia daripada satu unsur dia jadi lebih kecil lagi. Macam 210 PO tu dia lagi besar pada Pb. Dia DK ah uh, kemudia 210 kalau ada dia apa ni? 210 PO tu kita kata dia decay jadi PB. Okey. So decay tu bukan maksudnya hilang tu. Eh. Decay tu daripada satu unsur besar, selalunya dia akan jadi unsur kecil. Selalunya daripada kecil besar lah. Tu kita bagi decay. Okey. So alpha decay. Kita tengok yang kedua pula. Okey. Uh, ini adalah alpha decay. Okey, kita tengok alpha decay A Z X. Okey, kalau ni general equation dia, E, okay. Ini jadi unsur lain tapi here kau kena tengok. Kena ingat eh. Ini E kosong negatif satu. Okey. So yang ni akan jadi Z tambah satu. Okey. So tak apa. Yang ni tak ingat tak apa. General equation tu tak ingat apa. Yang penting kamu boleh buat soalan ni. Okey. Contoh lah. Contoh cikgu bagi. Kita tengok contoh daripada buku test. Okey. example So katakan soalan ni buruk. Okey. Dia buruk macam ni. Kita tak tulis lagi ya eh, Nombor dia tu Okay N A Okay So Sini M G Plus Okay Dia habak Kita punya hasil adalah uh, Beta So sini ni dia tu So kalau dia buat kat sini Dia buat sini sebelah Okay Yang bawah ni pun mesti balance sebelah Okay Kalau dia sini 24 okey Okay Dia buat 24 So kita beta lah Okay Katalah kat sini dia buat X Sini dia buat Y Okey, kata lah soalan dia macam tu kan. Okey. Okey, dia macam tu. So x kita adalah 24 tambah 0. So x kita 24. Ha, so kita mencari nilai x tu kita tanda 24. Okey. So y pula. Okey, belah kiri 11 sama dengan belah kanan y tambah negatif 1. So 11 sama dengan y tolak 1 kita bawa tolak ke sana 11 tolak 1 akan tambah 1 sama dengan y so y sama dengan y sama dengan 12 so kamu tengok tidak sini 12 y ter uh, sini 12 sini 24 sini pun 24 ok macam tu lah so belah kiri akan sama belah kanan so belah kiri sebelah Okay, belah kiri 11 sama dengan belah kanan 12 tambah negatif 1. Okey, dalam kira kita tadi cikgu buat Y lah. Okay. So last sekali kita punya dikir yang ketiga adalah gamma dikir. Gamma ni apa? Gamma adalah a type of electromagnetic wave. Okay, a type of electromagnetic wave. So maksudnya electromagnetic wave yang banyak tenaga yang kita belajar IP juga buat uh, eh uh, dia banyak tenaga gamma. Ha uh, tengok huh? high frequency electromagnetic wave. Okey. High frequency electromagnetic wave. Okey. So a that x okey this one selalunya dia terhasil daripada uh, gabungan. Okey, proses ni kita tak boleh uh, dia bukan berlaku kalau contohnya uranium dia decay. Uranium selalunya sumber kita adalah uranium. Huh? Okey, uranium sebab uranium ni dia sangat-sangat aktif. Okey, so katakan uranium decay. Uranium decay di dia tak semestinya keluar alpha saja. Dia tak semestinya keluar beta saja. So dalam satu decay di tu dia boleh keluar sekali alpha dan beta. So hasil kita itu kita punya produk bila uranium uh, di K, dia akan masukkan alpha dan beta. Sama juga dia boleh masukkan beta dan gamma ataupun dia masukkan tiga-tiga alpha, beta dan gamma. Tiga-tiga pun keluar. Tu so, semestinya kalau satu decay tu alpha je keluar tak semestinya satu ep keluar beta je. So dia bergantung kepada proses tersebut dia nak keluar apa. Okey, kita tak tahu dia keluar apa sama ada dia keluar gabungan ataupun dia keluar satu-satu. Okey, yang ni kamu tengok dia tak berubah. Nombor proton tak berubah, nombor nukleium pun tak berubah. Okey. So example kita tengok kobak. Okey. Okey. Kalau dia buat macam ni, okey. Okey, 60 kobak dia dik, dia keluarkan uh, gamma so number dia tak berubah 60 27 okay, plus gamma ok number dia tak berubah dia akan still sama ok kamu tengok kat sini decay equation ok uh, equation eh? uh, baca macam juga tadi lah Ah, uh, dalam decay equation ni uranium dari thorium THD okey tapi kau tengok sini ada alpha sini ada beta so dia tak semestinya satu je uh, yang berlaku dia boleh berlaku gabungan decay okay. okey itu yang cikgu masukkan tadi tu okey so kita tengoklah alpha beta dan gamma okey sekarang ni kita tengok pula half life maksud cikgu half life ya yeah. so half life Okay. apa itu half life okey so half life adalah time taken for Attempt to become half of the original amount. Okay. So, kita tengok tu maksud dia. Adalah masa. Okay. Paling penting kamu faham half-life ni adalah masa. Okay. Half-life. Okay. Half-life. Okay. Half life adalah time. Okay. So. Time taken for. Okay. Dia boleh jadi tiga. Okay. Mass. Okay. Saya tak ikut for mass. Okey, kita boleh guna mass. Activity. Okey, ataupun activity. Ataupun number of atom. Number of atom. Okey. To become half of its original amount. So kunci dia half life ni adalah masa, masa. So ada masa untuk kita boleh guna untuk mass ataupun boleh kita boleh guna number of atom ataupun kita boleh guna untuk activity. Ada tiga benda kat sini. Okey, kadang-kadang tulis mass, kadang-kadang tulis activity, kadang-kadang number of atom. Okey. So Okey, ah ha, kalau kau tengok kat sini dia bagi tahu. Okey, so cikgu nak kamu faham. Okey, tengok ah kat sini eh. Ya. Alright. Okay. Untuk half-life. Okay. Uranium. Jadi TH. Half-life ni. Okay. Yang ni. Ah, yang ni di K-Siri. Eh. Yang ni di K-Siri. Yang ni di K-Siri. Okay. Half-life ni masa. Okay. Yang ni di K-Siri. Eh? Alright. Okay. So masa untuk jadi half. Okay. Wait. Eh? Okay. Contoh. Okay. Uranium. Okay. Uranium ni dia jadi TH. Half life dia uh, dalam 4.5 kali 10 kosong uh, 10 year. Okey, so, kita tengok contoh. Okey. Okey, dia punya half life kan. Okey. Uranium. Okey, kita ambil 238 eh. Okey, 238 uranium. Sebelah dua Half life dia Ok dia punya half life Adalah 4.5 kali 10 kuasa 9 year Ok Banyak lah Ok banyak Ok contoh uh, Kita ambil yang sikit kan uh, Supaya kamu nampak lah okay, KTH Ok KTH 2, 3, 4, 9, 0 Half life dia Okay, half life dia adalah 2.4.1 day. Okay. So, kita ambil TH Okay, contoh lah. Example. So, 0.1 gram. Okay, cikgu ambil yang TH tu. Okay, 0.1 gram. Okay, apa masuk half life? Dia nak P 0.05 gram. Okay, daripada 0.1 gram ni, dia nak pergi separuh. Separuh dia adalah 0.05. So, dia akan ambil masa 24.1 hari. Okay. So, separuh lagi, cikgu tak... Haa, uh, okey. Buat boleh? Dia nak pick separuh dia, 0.025 gram. Uh, Ni gram lah, alah tak cukup. Okey, cik cakap sikit. Dia nak pick separuh lagi, 0.0... 25 gram. Okay. Yang ni pun dia ambil masa 2.4.1 day. Okey. Contoh, okey, cikgu bagi uh, contoh satu lagi. 100 gram. 100 gram nak pi 50 gram. Sama juga dia akan ambil masa 24.1 day. Okay, daripada 50 ke 25 dia still ambil masa 24.1 daripada 25 ke 12.5 dia akan ambil sama juga 24.1 day okay, okey so half ni tetap kau tengok daripada 100 ke 50 dia hilang 50 hilang 50 dia ambil 24 hari 50 ke 25 dia hilang 25 dia hilang tadi dia hilang 50 ni dia hilang 25 sahaja tapi still masa dia sama tengok 25 ke 12.5 dia hilang 24. Do dia hilang 12.5. Tapi still masa dia 24.1 day tu. Masa dia takkan berubah. Walaupun sampai kita buat 12.5 pin 6. berapa? 6. ah uh, 6.5 bukan 6.5, 6. 6.25. Ah so masa dia tetap takkan berubah, dia akan akan ambil 24.1 ah hari juga. Okey, yang ni kes untuk TH ni. Untuk TH eh. So, masa dia takkan berubah. Dia tetap takkan berubah. Asalkan separuh, dia akan ambil masa yang sama. Kamu bayangkan. Kamu boleh dengar tak? Straw. Kenapa dia kata straw tu payah nak memput? Sebab tu lah. Sebab daripada 0.1 gram ke 0.05 gram, dia ambil masa yang sangat lama untuk memput. Lepas tu daripada kosong tu, dia akan memput. Ha, nah, that's why dia berkata tak, good. tak elok guna straw sebab dia payah mereput kan ha. disebabkan kes inilah kalau kamu tengok kalau kita guna uranium 238 tu kalau daripada 10 gram ke 5 gram dia ambil masa 4.5 x 10.09 year berapa, berapa tahun tu kita hidup mati apa anak cucu apa dinosaur ada dia tak ada pun dah benda tu daripada over gram tak habis-habis lagi ha, tu panjangnya masa uranium tu sangat-sangat panjang masa untuk dedicate okey kita 2K, okay, kita dah tengok radioaktif sikit. So, radioaktif ni kita juga boleh buat. Uh, ini radioaktif, uh, ini half-life. Okay, half-life. Kalau kalau dia bagi dalam gram, kamu boleh buat gram. Lah. Okay, half-life kita boleh macam ni. 100 gram. 50 gram. Half-life kedua. Ni half-life pertama, half-life kedua. Uh, 25 gram. Daripada 25 gram, 12.5 gram. Okay, lepas tu turun 6.25 dan seterusnya ataupun kita boleh buat dalam percentage dalam percentage 100% 50% a uh, yang kedua 25% sama juga a uh, 12.5%. Okey. Kalau boleh turunkan sikit ya 6.25 lepas tu 3. Point something. Okey, ataupun kita boleh buat dalam fraction. a uh, Half-life uh, yang kedua 1.2 Lepas tu half-life ketiga 1.4 Half-life uh, seterusnya 1.8 Half-life uh, seterusnya 1.16 ha, uh, Kita boleh buat dalam variation So Kita boleh dalam buat dalam tiga bentuk Sama ada daripada gram Ataupun dalam uh, Percentage Ataupun dalam bentuk fraction Okay So Relative decay Okay So relative DK TV. Okay, next kita tengok Half-Life dah habis, kita tengok Radioactive DK TV. Okay. So this one ini contoh Radioactive DK TV. Okay. Where eh? 6.5. Okay. So, Siri. Okay. Dia starting dengan uranium-238. Okay. Kalau kat sini, dia starting dengan uranium-238. Okay. Daripada uranium-238 ni, dia K alpha. Dia masukkan TH-234. Daripada TH-234 ni, dia decay beta. Dia masukkan PA. PA ni, decay lagi beta. Jadi, uranium balik. Tapi, uranium... Uh, Uranus 234 Tadi 238 Ni 234 Uranus 234 ni Decay lagi Uranus 30 TH Tu so, dia decay Dia siri Dia decay Daripada Uranus 238 Dia decay berkali-kali Okey, dia bukan sekali decay Dia terus jadi uh, Stable Dia kena undergo A siri or decay So A siri or decay ni lah Kita panggil derivatif Decay siri Okey, Mula-mula decay 1 Jadi TH Okey, Macam mana kita tulis persamaan Okey macam mana kita nak tulis persamaan yang kat sini okey kamu tengok ah ha? okey ready okey kamu tengok ah ha? kat sini kalau dia tu dah okey write the equation macam mana kita nak buat okey senang je okey 238 uranium 92 apa dia akan jadi okey dekat sini dia jadi 234 th 90 tambah alfa. Dia tulis dia alfa kan? Ha, tu dia alfa. Alfa 4, 2 helium. Okay. Check balance ke tak? Okay, bawah. Belah kiri ni 92. Ni mesti 92. 90 tambah 2. So, balance. Atas pun sama. Yang ni 238. Yang ni 234 tambah 4, 4 238. Okay, so dia balance eh. Okay, dia balance. Okay, yang ni. Okay, yang ni persamaan pertama. Apa itu siri? Yang TH ni 2, 3, 4 yang terhasil kat sini Yang terhasil kat sini TH Dia akan decay di lagi Sebab dia tak stable So dia akan decay di lagi Yang ni yang kita bagi siri 2, 3, 4 234 sorry ya. Eh. 234 TH ni dia akan decay di lagi sebab dia tak stable. Dia decay di keluar apa? Kali ni dia keluar beta pula. Okey, dia keluar beta. Dia jadi PA. So PA tambah beta beta e kosong negatif satu so sini sembilan puluh satu sini sama juga dua tiga empat okey kamu tengok uranium jadi th okey sini uranium jadi th th jadi pa th ni jadi pa th tu jadi pa Okey, PA tu pula, PA yang merah tu kita tulis balik pula PA tu jadi PA ni jadi uranium balik tapi uranium 2 3 jadi uranium 2 3 4 sini 2 3 4 dia keluar sekali lagi beta ok keluar sekali lagi beta so sini 91 satu, sini 92 Uranium 2, 3, 4, 92 uh, So, kita tengok yang merah ni Yang merah cikgu highlight ni uranium start dengan uranium here dia jadi wait ya yeah. ok uranium here here pun uranium dijadi jadi TH ok lepas tu jadi PA dia jadi PA yang merah cikgu uh, highlight belah kiri ni lepas tu jadi uranium balik ok ada empat 1, 2, 3, 4 uh, ini yang yes. uh, dikisiri kalau daripada uh, cat ni dia tu kamu buat samaan kamu kena buat macam cikgu buat ni okey kita boleh buat kita tengok hasil dia okey kita boleh buat ini dari tadi di okey kalau kita boleh tulis sini ataupun kita buat dalam bentuk okey yang ni dia bagi tahu yang di tadi okey yang ni to determine daripada okey uh, half life daripada decay curve okey kita dah tengok dah kita dah tengok half life kita dah tengok dah radioactivity. Radio radio decay kita dah tengok dah radio radioactivity. decay sekarang kita tengok radiative curve Okay, radiative curve. Cuba rasa ni last part ni. Okey, radiative curve. Okey, daripada radiative curve kita boleh uh, cari dia punya Half flight. Okey. Dekat okay, sini ada, okey tak apa okey. Ah uh, ini ada radiative curve. Okey, kita tengok radiative curve ni. Okay, sebenarnya. Okey, dia bagi N. N ni boleh nombor uh, number of item ataupun N ni boleh jadi activity, N tu boleh jadi mass of item. Okey, sini dia punya masa. Okey. So, nak cari dia senang je. Okey. Senang je. Okey, katakan sini 180. Okey, katakan cikgu buat 5. Okey, masa dalam minit eh. Okay. katakan cikgu buat minit 5. Oh tak apalah a uh, ciribah hour perbatang hour okey 180 sini 60 ni 45 okey senang nak cari half life dia half life adalah masa untuk jadi separuh so 180 jadi separuh adalah 90 so apa yang kita buat okey masa untuk jadi separuh kat sini okey uh, so ini half life dia okey okey separuh yang kedua kat sini. So sini adalah 10. Katakan 10. Ah uh, 10 jam. Okey. So half life dia daripada sini. So half life dia adalah masa jadi separuh. So daripada 180 ke 90, masa jadi separuh adalah 5. Sini 5. So 5 hour. Okey, senang aja. Okey. Kalau kita ada dua curve. Okey, kalau ada kanalah dia buat lima, dua curve kan dia buat dua curve. Okay. So, yang ni dia dikit lambat. Okay, ni lower. Lower decay. Red. Okay. Here adalah higher decay. Okey. So, kalau yang makin lambat tu, masa dia lama, tu so dia lower di kiri. Kalau masa dia cepat, higher di kiri. Okey. So, kalau, kalau gambar raja ni, kamu tengok, oh, cara dia K tu. Okey. So, Okey, ini contoh soalan dia suruh cari masa. Okey, kadang-kadang okey, kamu kena berhati-hati eh. Kadang-kadang soalan macam ni, dia nak dia nak trick kamu. Nak trick eh. Dia tak buat daripada mula, dia buat macam ni. Ha. Uh. Batu dia buat kat sini 180. Lepas tu dia trick ke bawah dia buat sini 100. Lepas tu dia buat sini 50. Okey dia buat lah sini. Okey dia buat dia buat macam ni lah Okey dia buat sini masa hour lah. Okey kita buat hour. Okey. E hour. Okey. So sini dia buat uh, 2 jam, sini 7. Okey. So uh, dia buat tiga, sini 3, sini tujuh. Okey, kebanyakan student dia akan tengok sini, terus dia akan ambil. Oh, satu pun sini, okey dia akan ambil. Half line dia, dia akan tulis tiga jam. Dia ya. awal. So, yang ni salah. Sebab yang ni 180 ke 100, bukan separuh. 180 ke 100 bukan separuh. Separuh dia adalah dengan 100 ke 50. Okey, kesalahan biasa. Yang ni tak start pada mula. Dia trick kamu. Metrik kamu dia tak, tak dia tak letak sini daripada mula. Dia tak tergantung macam tu. So yang ni bukan daripada uh, 200 ke 100, 180 ke 10 ni bukan uh, bukan half life. Yang ni bukan separuh. So separuh adalah masa dia ambil daripada 100 ke 50. So 100 ke 50 adalah masa ni. So 100 ke 50 adalah gap masa ni. so yang ni adalah gap masa ni. So half life dia sebenarnya adalah 4 jam. Okey, yang ni yang betul. Ah ha, yang tu trick. tu dia nak trick kamu so, jangan tertipu dengan soalan. Okay. So, kita dah habis dalam lesson kita hari ni. So, apa yang kita belajar? Cikgu ajar kamu radiatif decay. Okay. First sekali, cikgu bagi beritahu isotop. Lepas tu, unstable isotop. So, unstable isotop akan ada ghost radiatif decay. So, bila uh, dia ada ghost radiatif decay, dia akan keluarkan alpha, beta dan gamma. So, kita tengok ketiga-tiga tadi. Dia punya alpha, beta dan gamma decay. So daripada situ kita tengok dk tu kita tengok pula dk series. Daripada tiga dk series tu cikgu ajar kamu half life, cara nak cari half life, lepas tu cara nak cari half life daripada dk curve. Last sekali habis dah decay curve tu. Okey. Habis dah lesson untuk hari ni. Sikit je. Okey. So uh, apa yang boleh kamu buat kamu cuba gunakan uh, dia tak ada uh, gunakan yang Uh, cikgu tunjuk tadi tu nak buat offline okay, kamu copy example 1 And 2, muka surat dua, uh, 206 And cuba buat Formative practice 207 Okay, nombor 1 Muka surat 207 Okey, so itu je untuk kelas hari ni. Okey, kalau kamu ada soalan ataupun apa-apa pertanyaan, kamu boleh tanya dalam grup. ah. Eh. Okey, so cikgu ucapkan terima kasih kerana bersama dengan cikgu pagi ni. Okey, kalau ada apa-apa soalan, kamu boleh rujuk balik a uh, cikgu uh, ataupun kamu boleh ulang balik uh, YouTube ni ya. Eh. So uh, uh, terima kasih kelas. Okey, jumpa lagi untuk lesson hari a uh, hari Isnin ni. Okey uh, Cikgu ucapkan uh, Selamat Hari Merdeka Okey, stay safe semua kat rumah Assalamualaikum Dan selamat tengah hari Tak sampai, tak selamat, tak sampai tengah hari lagi ya eh? Selamat pagi Okey, bye